7 hingga 18 tahun dalam jumlah yang ramai. Dengan ini, pembentukan atlet kebangsaan akan lebih mudah dilakukan. Membangunkan atlet sekolah bermula daripada sekolah rendah hingga menengah melalui pusat latihan daerah yang dikenal pasti. Pusat latihan daerah berfungsi sebagai feeder kepada Sekolah Sukan Negeri SSN dan Sekolah Sukan Malaysia SSN. Sekian, terima kasih. Ya. Kota Samarahan. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Timbalan Menteri atas jawapan yang diberikan. Soalan tambahan saya, sejauh manakah keberkesanan program Talent Identification TID yang dijalankan di sekolah-sekolah dan bagaimanakah kerajaan berhasrat untuk meningkatkan usaha ke arah ini? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Program Talent Identification sedang berjalan lancar. Malah kementerian bekerjasama dengan syarikat-syarikat swasta juga untuk memastikan memberi kerjasama kepada Kementerian Pendidikan Malaysia supaya dapat mewujudkan lebih ramai lagi bakat. Contoh, kita bekerjasama dengan satu syarikat swasta yang mana baru-baru ini telah mengadakan program Junior NBA dengan Junior NBA Malaysia yang mana telah membawa semua pelajar murid-murid sekolah rendah, pemain bola keranjang yang telah dipilih seluruh Malaysia, mereka mencari bakat-bakat ini dan mereka yang telah dipilih pula akan pergi mengambil bahagian dan didedahkan di peringkat antarabangsa juga. Begitu juga sukan-sukan lain yang telah dikenal pasti dan kita akan teruskan kerjasama ini khasnya dengan syarikat-syarikat swasta kerana kerjasama syarikat swasta untuk membangunkan sukan sangat penting dan pada masa yang sama kita juga telah mengenal pasti syarikat-syarikat yang dapat bekerjasama dengan sukan-sukan tertentu dan mereka juga akan membantu. Maka memandangkan program ini membawa impak yang begitu baik dan positif terhadap pembangunan sekolah, sukan sekolah, kita akan teruskan dan akan memantau juga keberkesanannya dari masa ke masa. Terima kasih Yang Berhormat. Ya, saya jemput Datuk Johari bin Abdul. Terima kasih Datuk Yang Berhormat, yang dihormati, soalan nombor 4. Sila Menteri. Terima kasih. Datuk Yang Berhormat. Datuk Yang Berhormat. Bagi menjawab soalan A, pihak polis menyedari dan sedang menjejak individu-individu warga negara Malaysia yang terlibat dengan aktiviti militan di luar negara. Maklumat ini diperoleh hasil daripada maklumat risikan daripada agensi-agensi keselamatan yang berkongsi bersama dengan negara-negara luar, khususnya negara-negara ASEAN. Setakat ini seramai 39 orang warga negara Malaysia telah dikesan terlibat dengan kumpulan pelampau negara Islam Iraq dan Syria ataupun teroris ISIS. Yang kedua, soalan yang kedua B, saya tidak bercadang untuk menjawab soalan ini oleh kerana polis masih menyelidik kes-kes ini. Walau bagaimanapun tidak ada mereka ini daripada Sarawak ataupun Sabah. Terima kasih. Ya, Sungai Petani. Terima kasih Datuk Yang Bertua. Soalan tambahan saya, Datuk Yang Bertua, kalau kita tengok dalam berita gambar-gambar berhubung ISIS dalam social media ni, Datuk Yang Bertua, kadang-kadang kita pun tak tahu sama ada berita tu betul atau tidak. Dan adakah ini mainan media barat ataupun pihak bersimpati dengan pihak-pihak tertentu. Begitu juga dengan bekas ataupun mantan Menteri Undang-Undang Datuk Zaid Ibrahim mengkritik keras Perdana Menteri Najib, kononnya saya sebut ini bahawa Datuk Seri Najib mengatakan Melayu mesti berani seperti pejuang-pejuang ISIS. Jadi ini satu statement yang keras oleh mantan Menteri Undang-Undang. Jadi adakah kerajaan berhadiat untuk memanggil menteri ini atau bekas menteri ini kerana ini memberikan mesej yang salah. Kalau mengikut jawapan di malam menteri itu, kita memang sekali-kali akan memerangi mereka yang simpati dengan pejuang-pejuang ISIS, tetapi waktu yang sama bekas Menteri Undang-Undang membuat statement mengkritik
Perdana Menteri mengatakan Perdana Menteri memohon dan meminta orang Melayu berani seperti pejuang-pejuang ISIS. Apa, apa pandangan Menteri terhadap ini? Ya, Sidang Menteri. Tuan-tuan, tuan, semenjak lahirnya Twitter, Facebook, blog dan sebagainya, banyak perkara yang kita lihat dalam sosial media ini tidak mencerminkan the reality ataupun cerita yang sebenarnya. Jadi kita kena berhati-hati untuk menerima cerita-cerita ini keluar. Sama ada daripada mulut siapa, sama ada daripada kerajaan ataupun pembangkang. Daripada itu, walau bagaimanapun, oleh kerana perkara ini adalah bangkit Dewan, saya akan minta pegawai saya untuk merisik dan melihat, menyelidik perkara ini. Terima kasih, Tuan Tua. Ya, Bu Tatan. Terima kasih, Datuk Speaker. tidak lama dahulu, Datuk Menteri, seorang pegawai polis kanan telah mengeluarkan kenyataan berkenaan dengan ada kononnya hasrat dan niat kumpulan-kumpulan militan ini yang terdiri daripada ISIS yang berpengalaman di luar negara untuk balik ke negara kita akan membuat satu peperangan kepada rakyat yang bukan beragama Islam. Betul tidak kenyataan daripada ketua pegawai polis kanan yang buat kenyataan yang saya rasa 3 minggu yang lalu. Minta penjelasan. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Soalan betul ataupun tidak apa yang disebut oleh apa yang dikatakan Yang Berhormat bekas pegawai polis kanan ini adalah satu lagi perkara yang patut diketahui sebenarnya apa yang dia kata. Tetapi kenyataannya ialah betul bahawa mereka yang sudah terlibat dengan perjuangan ini, kalau mereka balik ke Malaysia, sebagaimana yang kita ketahui dan polis memantau dan polis mengetahui, bahkan ada polis telah menangkap bahagian daripada mereka, kepulangan mereka ini bukanlah untuk menyerah diri ataupun telah tak hendak lagi dalam perjuangan itu, tetapi untuk mempengaruhi rakyat Malaysia, mungkin juga tidak kira sama ada dia orang Islam ataupun bukan Islam untuk terlibat sama. Tapi walau bagaimanapun, polis mengetahui dan polis mengambil tindakan sebagaimana yang tetap dalam apa tindakan polis. Terima kasih. Ya, saya jemput Tuan Anwar bin Abdul Manap. Ya, sila. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Soalan saya nombor 5. Sila, Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Sik Chang atas soalan yang berkaitan dengan pengajaran dan pembelajaran mata pelajaran sivik dan kewarganegaraan. Datuk Yang Dipertua, Kementerian Pendidikan Malaysia telah memperkenalkan mata pelajaran pendidikan sivik dan kewarganegaraan atau PSK dalam kurikulum persekolahan secara berperingkat-peringkat mulai tahun 2005 untuk semua murid sekolah rendah tahap 2 dan sekolah menengah. PSK merupakan mata pelajaran teras untuk semua murid sekolah rendah tahap 2 dan sekolah menengah, dan mata pelajaran yang tersebut bertujuan memberi kesedaran kepada murid tentang peranan, hak dan tanggungjawab mereka dalam masyarakat dan negara untuk melahirkan anggota masyarakat dan warga negara yang bersatu padu, patriotik dan boleh menyumbangkan kepada ke arah kesejahteraan masyarakat dan negara. Dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia atau PPPM 2013 hingga 2025, pendidikan sivik tidak diajar sebagai mata pelajaran khusus tetapi melalui beberapa mata pelajaran lain seperti pendidikan Islam, pendidikan moral dan sejarah. Ketiga-tiga mata pelajaran ini akan dimantapkan kurikulumnya mulai tahun 2017 bagi mengukuhkan patriotisme dan perpaduan negara. Jawapan untuk B, pembubuhan nilai patriotisme
dalam kalangan murid sekolah dilaksanakan secara berterusan sepanjang persekolahan murid dengan melaksanakan aktiviti perhimpunan sekolah. Antara pengisiannya ialah aktiviti menaikkan bendera, ikrar rukun negara, nyanyian lagu kebangsaan negeri sekolah dan patriotisme. Aktiviti ini diperkukuhkan melalui aktiviti mingguan pasukan badan beruniform yang melaksanakan aktiviti tersebut dalam setiap perjumpaan mereka. Bagi sambutan hari atau bulan kemerdekaan, pihak sekolah mengadakan sambutan di peringkat sekolah sepanjang kempen yang dilaksanakan bermula 16 Ogos hingga 16 September setiap tahun. Aktiviti utama ialah perhimpunan Hari Kemerdekaan diadakan pada hari akhir persekolahan sebelum sambutan Hari Kemerdekaan, dan ini adalah selaras dengan arahan Surat Perkeliling Iktisas Bilangan 14 Palang 2000 sambutan Hari Kemerdekaan peringkat sekolah bertarikh 10 hari bulan Ogos tahun 2000. Dan di peringkat Institut Pengajian Tinggi atau IPTA pula, Kementerian sentiasa mengadakan pelbagai program bagi menanamkan semangat perpaduan dan cintakan negara dalam kalangan para pelajar IPT. Program-program yang dilaksanakan kebiasaannya melibatkan penyertaan pelajar dari pelbagai kaum melalui aktiviti yang berteraskan ke sukarelawan, hikmat komuniti, kepimpinan, kebudayaan, sukan, dan trust inovasi serta aktiviti badan beruniform. Kementerian juga sentiasa menggalakkan semangat perpaduan dan cintakan negara dengan menggalakkan pelajar IPT menghadiri pelbagai convention, seminar, kursus, dan lain-lain aktiviti yang bercorak kenegaraan. Sekian, terima kasih. Ya, sekejang. Terima kasih, Datuk Yang Di-Pertua. Terima kasih kepada Timbalan Menteri atas jawapan yang telah diberikan. Tadi Timbalan Menteri ada menyebut tentang peranan, hak dan tanggungjawab pelajar dalam masyarakat melalui penerapan PSK ini. Soalan saya kepada pihak kementerian, adakah kementerian ada merangkul projek yang berkaitan dengan hikmat masyarakat bertemakan warisan kepelbagaian budaya Malaysia dari semua peringkat pendidikan, terutama di peringkat persekolahan menengah dan juga di peringkat pengajian tinggi? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Sekijang atas soalan yang berkaitan dengan projek hikmat masyarakat bertemakan warisan kepelbagaian budaya Malaysia. Dan jawapan saya adalah ya, dan memang ada, dan saya memberi contoh sebagai program kebudayaan dan keagamaan bertema Merdeka dan Budaya Malaysia. Selain daripada itu, aktiviti-aktiviti seperti peraduan menulis, melukis poster bertema warisan budaya Malaysia juga. Jadi ini bermakna program atau projek memang dapat dijalankan melalui aktiviti-aktiviti yang diperbagaikan. Sekian, terima kasih. Ya, sila Kepung. Datuk Yang Di-Pertua, soalan tambahan. Bolehkah Yang Berhormat terangkan kepada Dewan Yang Mulia ini daripada program-program untuk membangkitkan semangat patriotisme dan nilai-nilai percintaan negara ini, apakah hasil ataupun prestasi yang tercapai? Ya. Terima kasih Yang Berhormat, tentang prestasi yang tercapai. Dan bagi saya, sekiranya kita menyaksikan peran Hari Kemerdekaan, kita boleh melihat semangat patriotisme dan semangat perpaduan yang ditunjukkan oleh adik-adik pelajar dan pelajar dari IPTA dalam satu tahap yang begitu membanggakan. Dan saya sebagai seorang rakyat Malaysia, saya rasa amat bangga apabila saya duduk di atas pentas
dan saya melihat penglibatan adik-adik pelajar dari sekolah rendah, sekolah menengah dan pelajar dari IPTA dan IPTS. Sekian, terima kasih. Ya, saya jemput Tuan William Leong Dikin. Terima kasih Datuk Yang Ketua. Soalan saya soalan yang keenam. Sila Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat daripada Selayang. Menjawab pada soalan Yang Berhormat Selayang, sebagai kerajaan yang prihatin dan serius dalam menangani kos sara hidup, kerajaan telah menubuhkan jawatan kuasa khas menangani kos sara hidup rakyat pada 15 Januari 2014 yang lalu. Dan jawatan kuasa ini dipengusikan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri dan keahliannya melibatkan 15 Yang Berhormat Menteri-Menteri serta pegawai-pegawai kanan kerajaan dan juga Ketua Kluster Ekonomi dan Pengurusan dan termasuklah Majlis Profesor Negara. Dan jawatan kuasa ini telah mengambil beberapa pendekatan iaitu memperkasakan pengguna dan mempertingkatkan pengeluaran bagi bekalan barangan. Bagi memperkasakan pengguna, jawatan kuasa khas telah meluluskan peruntukan sebanyak 3.57 juta kepada KPDNKK bagi melancarkan plan tindakan bagi kempen pemeriksaan pemerkasaan pendidikan pengguna dan juga badan-badan bukan kerajaan NGO. Dan di dalam program ini mulai daripada Februari hingga April 2014 sebanyak 20 NGO telah terlibat dan 347 program kepenggunaan telah dilaksanakan di seluruh negara yang melibatkan seramai 99,734 orang peserta dan melalui media cetak sebanyak 81 artikel berkaitan mengenai kos sara hidup telah diterbitkan dan di akhbar tempatan dan 70 slot kepenggunaan telah disiarkan melalui radio dan juga televisyen. Sementara itu dari segi meningkatkan pengeluaran produk pertanian, kerjasama dengan agensi-agensi kerajaan yang lain seperti Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani MOA telah dipergiatkan. Umpamanya inisiatif jaminan bekalan dan pengedaran agro makanan dilaksanakan bagi membantu menangani kenaikan harga dan memastikan jaminan ini adalah untuk komuniti terpilih yang lebih efisien dan beberapa strategi telah pun disusun dan dilaksanakan oleh Kementerian Pertanian. Dan kempen penurunan harga juga telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri pada 29 Januari 2014 dan telah mendapat sambutan yang amat menggalakkan apabila disertai oleh 10 syarikat pengusaha hypermarket, superstore, departmental store, supermarket tempatan dan juga asing berserta 956 cawangan di seluruh negara. Dan tempoh pelaksanaan kempen ini adalah di antara 3 hingga 6 bulan dan prorata jumlah penurunan harga di antara 10 hingga 70%. Malahan kempen penurunan harga pada kali kedua telah diadakan pada 5 April 2014 di Pasaraya TF Value Mart dan Pasaraya The Store, Production Negeri 9. Dan dari aspek penguatkuasaan Yang Berhormat, penguatkuasaan dan perundangan, kementerian akan terus melaksanakan pemeriksaan dan juga pemantauan yang rapi dan menyeluruh ke atas semua barangan. Dan untuk makluman juga, Dewan ini op harga 2014 sehingga 23 September 2014 sebanyak 1,157,637 pemeriksaan telah kita lakukan dan 4,731 tindakan undang-undang telah diambil ke atas peniaga yang melibatkan rampasan bernilai 919,693.55 ringgit dan kompaun sebanyak 234,400 ringgit. Terima kasih. Ya, Selayang. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih kepada Timbalan Menteri untuk jawapan yang begitu genap.
Bila GST dilaksanakan, memang rakyat khawatir bahawa ada segelintir yang akan mengambil kesempatan untuk menaikkan harga dan ini akan menaikkan kos sara hidup. Soalan tambahan saya, antara kempen untuk memperkasakan pengguna dan juga tindakan penguatkuasa, adakah satu garis panduan atau peraturan yang jelas apa maknanya keuntungan yang berlebihan yang akan membebankan rakyat? Kalau kita mengambil contoh dengan kenaikan 10 sen sekilo gula, kedai kopi juga menaikkan 10 sen secawan walaupun kita tahu mereka tidak menggunakan 1 kilo gula, dan ini adalah dikatakan keuntungan yang berlebihan. Tetapi bila kita banding dengan Starbucks dan Coffee Bean dan Coffee House, harga mereka 5 sampai 8 ringgit, itu juga tinggi. So bagaimana pengguna dan juga peniaga akan mengetahui apanya margin keuntungan yang berlebihan kerana tindakan undang-undang akan diambil? Terima kasih. Ya, terima kasih. Ya, sila menteri. Terima kasih Yang Amat, soalan tambahan. Memang kita telah pun melihat mungkin tren kenaikan harga apabila GST ini dilaksanakan akan berlaku. Jadi sebab itu pegawai penguatkuasa daripada kementerian telah pun dipohon dan telah pun dilulus sebanyak lebih daripada 400 tambahan, melibatkan 2,200 lebih pegawai penguatkuasa yang akan mula memantau bagi segi pelaksanaan GST. Dan satu lagi, kita juga telah diminta untuk menubuh sebuah mahkamah khas untuk melihat supaya kes-kes ataupun laporan-laporan yang dibuat oleh orang ramai, masyarakat terhadap peniaga-peniaga yang menaikkan harga setelah GST ini dilaksanakan dapat dibicarakan dengan segera. Jadi sebab itu mahkamah khas ini telah pun kita rancang untuk diwujudkan supaya segala apa yang disebut oleh Yang Mohd tadi, untuk kita memastikan apabila GST ini berjalan, dilaksanakan, tidak ada peniaga-peniaga mengambil kesempatan untuk menaikkan harga setelah GST ini dilaksanakan. Terima kasih. Ya, Pasir Gudang. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan tambahan saya, umum maklum bahawa pelaksanaan GST akan dilaksanakan tak berapa bulan lagi, dan begitu juga kita sedia maklum dengan undang-undang yang ada yang berada di pihak kementerian. Kita ingin mengetahui, rakyat ingin mengetahui apakah perancangan segera daripada pihak kementerian bagi membolehkan penglibatan rakyat biasa daripada sukarelawan, badan organisasi bukan kerajaan atau mana-mana pihak membantu mengawal kenaikan harga barang demi kepentingan rakyat secara menyeluruh. Terima kasih. Ya, sila menteri. Terima kasih Yang Mohd daripada Pasir Gudang. Mengenai dengan persiapan ataupun tindakan-tindakan yang telah diambil oleh pihak kementerian, sebab itu baru-baru ini kita telah pun meminda akta di dalam syarikat di bawah kementerian untuk mendapat bantuan dan juga kerjasama daripada, terutama sekali daripada pihak berkuasa tempatan yang mempunyai pegawai-pegawai penguatkuasa yang begitu ramai di seluruh daerah di bawah Kementerian Perumahan dan Kerjaan Tempatan, supaya kita boleh bersama-sama menggunakan pegawai-pegawai ini yang telah pun mempunyai kuasa untuk memantau dan juga membantu kerajaan. Jadi semua langkah-langkah ini diambil oleh kementerian untuk memastikan seperti apa yang Yang Mohd sebut tadi, agar pelaksanaan GST ini tidak diambil kesempatan. Kita memang rasa bimbang kerana memang berlaku di mana-mana juga apabila GST ini dimulakan, kesempatan peniaga yang nak mengambil keuntungan yang terlalu cepat dan melebihi daripada sepatutnya. Jadi kita ada akta dan akan kita tengok sekiranya harga-harga yang diletakkan oleh mereka ini tidak berpatutan, tidak menasabah
tindakan akan kita ambil. Terima kasih. Ya, yeah, saya jemput Dr. Mansur bin Abdul Rahman. Terima kasih Yang Dipertua. Soalan saya nombor 7. Sila Menteri. Ya, yeah, terima kasih Tuan Yang Dipertua. Untuk makluman yang berhormat, program pembangunan luar bandar yang melibatkan pembangunan prasarana dan kemudahan asas adalah dilaksanakan oleh Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Menerusi pelbagai program seperti program jalan luar bandar, program bekalan elektrik luar bandar, program air luar bandar dan amenity, program amenity sosial dan sebagainya. Dan secara amnya, dalam melaksanakan projek-projek pembangunan, Kementerian akan melaksanakan projek mengikut keutamaan negeri atau kerajaan negeri. Ya. Walau bagaimanapun, untuk makluman yang berhormat, buat masa ini Kementerian belum lagi menerima apa-apa arahan berhubung dengan pelan induk pembangunan di kawasan SIK seperti mana yang telah dikemukakan pada Jabatan Perdana Menteri. Oleh yang demikian, Kementerian mengalu-alukan supaya salinan pelan induk pembangunan di kawasan SIK itu ataupun seperti yang dinyatakan oleh Yang Berhormat dikemukakan juga kepada Kementerian untuk penelitian dan pertimbangan. Sekian, terima kasih. Ya, sebelum tu Yang Berhormat SIK, duduk sekejap ya. Ahli-ahli Yang Berhormat, saya ingin mengalu-alukan kedatangan Yang Berhormat Dato' Haji Ishak bin Haji Muhammad Yang Dipertua Dewan Undangan Negeri Pahang bersama-sama dengan timbalannya Yang Berhormat Dato' Haji Muhammad bin Jaafar serta rombongan dari pejabat DUN Pahang. Ya. Sila Yang Berhormat Sik. Terima kasih Menteri yang menjawab soalan saya. Bagi kawasan luar bandar, apakah Kementerian mempunyai perancangan sesuai seperti membawa pelabur-pelabur luar ataupun foreign investors yang berminat untuk melabur di luar bandar? Dan saya juga ingin mendapat penjelasan Kementerian. Sekiranya pelabur-pelabur luar melabur di kawasan luar bandar dalam kapasiti yang besar, adakah kerajaan ada menyediakan apa-apa bentuk insentif dan sekiranya ada, apakah bentuk insentif-insentif tersebut? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Ya, terima kasih Yang Berhormat Sik atas soalan tambahan. Berkenaan dengan pelabur yang ingin melabur di luar bandar, Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah tidak ada halangan. Tetapi kita tumpu kepada menyediakan pembangunan prasarana dan program-program yang tertentu yang di bawah seliaan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Kalau kita bercakap tentang pelaburan, mungkin dia lebih tepat kepada kementerian yang lain. Akan tetapi kalau pelaburan itu membawa keuntungan dan membawa peluang-peluang untuk masyarakat di luar bandar dapat meningkatkan kesejahteraan kehidupan mereka di luar bandar, memang ada kaitan dengan Kementerian Kerjaan, Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan Wilayah. Oleh itu, Kementerian ini sentiasa sedia bekerjasama dan pihak lain, agensi-agensi kerajaan lain untuk kita membolehkan ataupun memfasilitate pelaburan yang ada kalau ada dibawa ke kawasan luar bandar. Sekian, terima kasih. Ya. Saya jemput Tuan Wong Cheng. Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya soalan nombor 8. Ya, sila Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Yang Dipertua, soalan Kelana Jaya ada dua bahagian. Yang pertama sama ada ataupun yang pertama ialah berkaitan kedudukan terkini analisis kajian kos faedah TPPA, perkongsian Trans-Pacific. Soalan kedua, adakah sama ada dokumen ini akan bekalkan kepada kokus parlimen dan juga orang awam.
Terima kasih Kelana Jaya. Yang pertama, saya ingin terangkan bahawa pada bulan Ogos tahun 2013, kerajaan telah buat keputusan supaya diadakan kajian terperinci berkaitan dengan penyertaan kerajaan dalam perundingan TPPA. Keputusan inilah berdasarkan kepada maklum baras yang diterima daripada ahli parlimen termasuk pembangkang dan dewan ini. Ia juga berdasarkan kepada input daripada beberapa NGO, input daripada para akademik, maka mengambil kira pandangan ahli mukhormat dan lain-lain pihak, kerajaan buat keputusan bulan Ogos yang lalu supaya diadakan kajian kos faedah. Itu sebagai latar belakang. Kenapa perlu dibuat kajian kos faedah terperinci? Kerana seperti ahli mukhormat sendiri maklum, TPPA ini meliputi satu skop yang cukup luas. Yang keduanya, amat kontroversial. Oleh itu, kita buat keputusan untuk diadakan dua kajian. Dan kajian telah melantik dua pihak. Yang pertama, ISIS ataupun Institut Kajian Strategik Antarabangsa ditugaskan untuk membuat kajian lihat kepada kepentingan awam, national interest, kepentingan negara. Dan Pricewaterhouse telah ditugaskan untuk melihat kepada impak TPA kepada Bumi Putra dan juga kepada perusahaan kecil dan sederhana. Kajian ISIS berdasarkan kepada rundingan sehingga Jun 2013, iaitu di setahun yang lalu, ya, pada masa itu. Dan kajian Pricewaterhouse berdasarkan kepada keadaan pada bulan Ogos tahun ini. Jadi dengan lain perkataan, kajian-kajian ini berdasarkan kepada beberapa andaian yang kurang lengkap kerana rundingan masih lagi berjalan. Tidak lengkap lagi, belum tamat lagi. Itu sebabnya saya telah maklumkan kepada kokus ahli parlimen yang mana Kelana Jaya juga menjadi ahli. Saya juga maklum dewan ini, saya maklumkan kepada orang awam bahawa kita akan buat kajian dalam dua fasa. Fasa pertama dipanggil fasa interim, fasa sementara ataupun interim. Yang kedua adalah fasa muktamad. Itu telah pun maklumkan. Kajian berpendapat oleh kerana ISIS membuat kajian berdasarkan kepada keadaan pada bulan Jun 2013, iaitu kira-kira 15 bulan yang lalu. Dan oleh kerana Pricewaterhouse kajiannya belum lengkap, ya, kerana berdasarkan andaian semasa itu, khususnya Ogos 2014, maka itu antara sebab kenapa kita berpendapat bahawa kurang wajar diumumkan kepada awam, termasuklah kepada kokus, walaupun kepada kokus parlimen kita telah menggariskan secara umum, ya, hasil kajian yang interim tersebut. Ahli yang berhormat, Datuk Yang Pertua, saya ingin maklumkan pada Dewan Yang Mulia ini bahawa pada 8 November yang lalu, mesyuarat menteri-menteri TPP telah diadakan di Beijing. Saya menyertainya bagi pihak Malaysia. Dan 10 November yang lalu, di Beijing juga diadakan mesyuarat ketua-ketua negara dihadiri oleh Yang Berhormat Perdana Menteri kita. Ya. Jadi berdasarkan perkembangan terakhir, kita saya nak maklumkan Dewan Yang Mulia ini ada tiga peringkat TPP. Yang pertama ialah rundingan dimuktamadkan, dan sekarang ni peringkat pertama ialah rundingan dimuktamadkan. Sekarang belum muktamad lagi, itu peringkat pertama. Peringkat kedua, peringkat tanda tangan. Ya? Kalau kerajaan bersetuju maka tanda tangan. Peringkat ketiga dipanggil ratifikasi. Kerajaan sudah buat keputusan bahawa apabila rundingan muktamad, tak kira lah suku pertama tahun depan, pertemuan tahun depan, maka pihak-pihak yang berkenaan, khususnya PwC, akan dikendaki untuk membuat analisa kos faedah terperinci berdasarkan kedudukan muktamad. Dan setelah rundingan muktamad dibuat kajian terperinci, maka kita akan berunding dengan pihak parlimen untuk diadakan sidang parlimen bagi membincangkan perkara ini. Jadi sebelum apa-apa tindakan diambil kerajaan, parlimen akan dirundingkan. Jadi peringkat, ada tiga peringkat. Yang pertama, rundingan yang muktamad. Apabila rundingan yang muktamad, akan dibuat kajian kos faedah. Dan hasil kajian kos faedah itu akan dibentangkan balik di parlimen untuk dibahaskan. Jadi tiga peringkat. Yang pertama, peringkat rundingan. Yang kedua, peringkat tanda tangan. Jika kerajaan berpuas hati bahawa TPA ini menguntungkan negara, maka kerajaan setelah dibentangkan di parlimen, kerajaan akan buat keputusan sama ada untuk ditandatangan TPA ini. Akhir sekali, proses undang-undangnya ialah untuk ratifikasi. Mungkin lama lagi lah, kurang pasti. Jadi ringkas ceritanya, Datuk Yang Dipertua, bagi menjawab soalan daripada Kelana Jaya, ya, saya ingin maklumkan bahawa kajian
analisis kos faedah ini akan diadakan sekali lagi apabila rundingan muktamad, dan hasil kajian ini bukan saja akan dibentangkan kepada parlimen tetapi akan dibentang kepada umum, dan kerajaan akan buat keputusan setelah mendapat input dari rakyat termasuklah ahli-ahli parlimen yang mulia ini. Terima kasih. Ya, Kerana Jaya. Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih Menteri. Soalan tambahan saya, minta Menteri jawab apakah jumlah bayaran untuk pakar perunding daripada PwC dan juga ISIS untuk menyediakan cost benefit study. Saya tahu ada interim report dan juga ada report terakhir. Sampai interim berapa dan apakah anggaran untuk bayaran terakhir? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Saya tidak dapat maklumkan angka tepat kerana ia tertakluk juga kepada kajian muktamad. Kajian muktamad ini sudah pasti memerlukan masa dan memerlukan kepakaran yang lebih. Maka bayaran interim juga tertakluk kepada bayaran sekarang ini. Bayaran interim tertakluk juga kepada bayaran yang akan kerajaan putuskan. Ya. Jadi saya tidak boleh maklum secara tepat, tetapi saya boleh maklumkan kepada kuasa secara berasingan. Terima kasih. Ya, sila. Ya, Greg. Terima kasih Tuan Dipertua. Yang Berhormat Menteri, dipahamkan pasaran TPPA ini amat luas. Kalau kita masuk TPPA, lebih kurang 700 juta. Soalan saya, kalau Malaysia menyertai TPPA, pada pandangan kerajaan, industri manakah yang bakal mengalami perkembangan yang paling menguntungkan sekiranya Malaysia menyertai TPPA? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Datuk Yang Ketua, terima kasih Greg. TPPA ini mengandungi dua bahagian besar. Yang pertama dipanggil market access ataupun akses pasaran. Yang kedua berkaitan dengan peraturan perdagangan. Termasuklah mengenai alam sekitar, mengenai buruh dan lain-lain. Jadi soalan yang berhormat Greg ini merujuk kepada bahagian pertama, iaitu akses pasaran yang penting bagi semua negara, bukan saja Malaysia. Dan untuk makluman yang berhormat, ada yang dijangka mendapat keuntungan, ada yang mungkin juga akan tertekan dengan TPP ini. Itu sebabnya kita kena buat kajian analisis kos faedah. Secara umumnya, kita akan mendapat faedah di negara-negara yang mana kita belum ada FTA. Kita sudah ada 13 FTA. Perjanjian perdagangan bebas ini 13. Kita belum ada dengan Mexico, dengan Kanada, Amerika Syarikat. Jadi bagi tiga negara ini, Malaysia dijangka mendapat faedah terbesar berbanding negara lain. Singapura, kita sudah ada perjanjian dalam ASEAN, Vietnam, Brunei pun begitu juga. Ya. Jepun sudah ada dan beberapa negara lain pun ada. Itu yang pertama di segi negaranya. Di segi negaranya, Amerika Syarikat, Kanada dan Mexico. Di segi produknya, kita ada dua bahagian. Yang pertama bahagian pembuatan, yang kedua ialah keluaran bahan-bahan utama Malaysia. Bahan utama Malaysia ini ataupun primary commodities termasuklah kelapa sawit. Kita jangka dapat akses yang lebih baik di Mexico, dan kita jangka bagi tropical plywood dengan izin, kita jangka akan mendapat laluan ataupun akses lebih baik di negara Jepun. Bagi Amerika Syarikat yang kita jangka akan mendapat faedah antara lain ialah sektor elektrikal dan elektronik. Jadi itulah secara ringkasnya. Tapi ini berdasarkan kepada rundingan setakat ini. Rundingan belum selesai lagi. Ada pihak berpendapat rundingan akan muktamad pada suku pertama tahun 4. Jadi kalau sudah dimuktamadkan, barulah saya akan maklum kepada Dewan dengan terperinci. Apapun, kajian analisis kos faedah akan dilakukan. Ini akan dihebahkan pada umum, termasuklah sudah pasti ahli parlimen. Ya, saya boleh tiga. Sila Pokok Senang. Terima kasih Datuk. Ni yang Datuk Yang Dipertua. Datuk Yang Dipertua pun baru dua, tak tiga lagi. Jadi saya bertiga. Terima kasih Yang Berhormat Menteri menjelaskan. Antara apa nama yang kuat membantah TPPA ini ialah bekas Perdana Menteri sendiri, Tun Dr. Mahathir, dan juga bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin, dengan memberikan penghujahan-penghujahan dan alasan-alasan yang saya fikir cukup kuatlah. Tetapi apa yang saya nak minta penjelasan daripada Yang Berhormat, apakah pandangan kerajaan khususnya Yang Berhormat terhadap
kritikan-kritikan dan pandangan Tun Daim Zainuddin dan juga Tun Dr. Mahathir. Adakah kerajaan menganggap bahawa mereka ni tidak punya maklumat ataupun mereka ni dah terkebelakang, dah tak boleh nak mengikut arus perdana yang sedang dibawa oleh kerajaan? Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, terima kasih Pokok Sena. Seperti yang saya maklumkan dalam Dewan ini, kadang-kadang Lee Mohamad ada dalam Dewan, kadang-kadang tak ada. Dan semasa saya bucap keadaan TPP ini, saya menyatakan banyak kali bahawa kita kerajaan menghargai semua pandangan berkaitan dengan TPPA. Dalam apa kita nak buat, ada baik, ada buruknya. Tidak ada sesuatu pun yang kita buat memberikan 100% kebaikan. Ada pendapat kahwin itu amat baik, dituntut oleh syariat semalah. Tapi kalau kahwin itu, kalau dulu balik pukul 3-4 pagi, sekarang tak boleh lah. Jadi ini maknanya kahwin pun ada buruk ada baik. Tapi hukum-hukum kita kena kahwin lah. Jadi apa juga kita buat, kalau Pakatan Rakyat pun ada buruk ada baik. Ada dalam Pakatan Rakyat ada buruk ada baik. Tidak ada satu dalam dunia ni semua baik belaka. Itulah secara umumnya lah. Jadi dalam ni pun ada buruk ada baiknya. Yang pertama, kita menghargai semua pandangan. Dan malah kita mengadakan banyak perundingan, dan hasil perundingan ini diambil oleh kerajaan. Landa Jaya sedia maklum, beliau menghadiri banyak perbincangan yang kita adakan, dan banyak daripada kritikan yang disuarakan oleh semua orang, termasuklah Tun Dr. Mahathir bekas Menteri Kewangan, diambil oleh kerajaan. Kerajaan menghargainya, dan malah kritikan ini membantu kita untuk membantu perunding-perunding kita dalam buat perundingan. Maknanya dalam kita merundingkan sesuatu, di belakang kita cukup prihatin terhadap kritikan oleh rakyat Malaysia, termasuklah NGO. Dua isu utama yang dimaklumkan oleh beberapa pihak ini, yang pertama berkaitan dengan secrecy, dengan izin transparansi, maknanya rahsia belaka. Yang keduanya berkaitan dengan sovereignty, maknanya negara-negara tertentu akan makan kita. Jadi ini dua perkara pentinglah yang kita tahu bahawa ini perkara yang penting untuk kita timbangkan. Itu sebabnya kita cukup berhati-hati dan kita mengambil kira pandangan-pandangan yang bernas ini, dan sebenarnya pandangan-pandangan ini juga memberi input yang berguna pada perunding-perunding kita, dalam termasuk saya sendiri, dalam kita berunding dengan negara 11 buah negara lain. Jadi kita menghargai semua pandangan ini cukup cukup baik, dan ia memandu kita dalam memastikan kepentingan negara terpelihara. Terima kasih Pokok Sena. Ya, saya jemput Datuk Seri Dr. Muhammad Leo Michael Toyat Abdullah. Ya, sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Soalan saya nombor 9. Sila Menteri. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih Yang Muhammad Mukah. Soalan ini berkenaan dengan perkhidmatan kesihatan luar bandar. Tuan Dipertua, penempatan pegawai perubatan di semua klinik kesihatan dibuat secara berterusan mengikut kepercayaan sumber manusia, sama ada di dalam, ada di kawasan bandar ataupun di luar bandar, supaya rakyat mendapat perkhidmatan kesihatan yang seksama dan berkualiti. Sehingga Jun 2014, terdapat 975 buah klinik kesihatan kerajaan di seluruh negara, di mana 591 buah ataupun 63% daripadanya telah diisi dengan sekurang-kurangnya seorang pegawai perubatan, manakala 343 buah lagi di kawasan luar bandar masih belum mempunyai perkhidmatan pegawai perubatan. Kebanyakan klinik kesihatan di kawasan luar bandar ini mempunyai beban kerja yang rendah, iaitu kurang daripada 50 pesakit sehari, dan terletak di kawasan pedalaman yang terpencil. Bagi meningkatkan lagi perkhidmatan pegawai perubatan di kawasan luar bandar, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menyediakan satu perkhidmatan lautan doktor secara berkala ke KK berkenaan, sementara menunggu pengisian oleh pegawai perubatan yang tetap. Yang kedua, melaksanakan penempatan wajib secara giliran bagi pakar perubatan keluarga. Dan yang ketiga, memperkenalkan program penempatan doktor latihan siswazah di klinik kesihatan untuk tempoh tertentu bagi memberi pendedahan awal serta meningkatkan minat berkhidmat di kawasan luar bandar. Tuan Dipertua, selain daripada langkah-langkah tersebut, pihak KKM turut menyediakan perkhidmatan klinik bergerak yang menawarkan perkhidmatan kesihatan primer yang berkualiti dan berkomprehensif
bagi meningkatkan status kesihatan penduduk di kawasan luar bandar. Sehingga akhir tahun 2013, terdapat 239 buah pasukan klinik bergerak yang telah dioperasi, iaitu 117 di Semenanjung, 25 buah di Sabah dan 97 buah di Sarawak. Perkhidmatan klinik bergerak ini disediakan melalui laluan darat, melalui 4 four-wheel drive, 4 pacuan 4 roda, melalui bot kecil dan juga melalui udara, iaitu doktor udara, dan di 10 buah negeri, iaitu di Kedah, di Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Pahang, Johor, Kelantan, Terengganu, Sabah dan Sarawak. Juga Tuan Dato' terdapat satu lagi perkhidmatan yang juga disediakan, iaitu Klinik Bergerak Satu Malaysia. Klinik Bergerak Satu Malaysia adalah mengkonsepkan klinik bergerak menggunakan bas dan non-boot yang memberi keutamaan perkhidmatan kesihatan kepada masyarakat di kawasan luar bandar yang kurang mendapat liputan daripada kemudahan kesihatan statik sedia ada seperti di kawasan ladang, kampung tradisional, penempatan orang asli di pinggiran dan masyarakat yang tinggal di kawasan pedalaman yang hanya boleh diakses melalui laluan sungai. Pada masa ini, perkhidmatan KB1M ni ataupun Klinik Bergerak Satu Malaysia adalah terdiri daripada 5 buah bas yang beroperasi di negeri Perak 1 buah, di Selangor 1 buah, di Johor 1 buah dan di Pahang 2 buah. Dan serta 2 buah bot, satu masing-masing satu di Sabah dan di Sarawak. Sehingga kini, perkhidmatan Klinik Bergerak Satu Malaysia ini telah melawat 164 buah stesen ataupun lokasi perhentian yang meliputi 265 buah kampung dengan sasaran kes sebanyak 100 kedatangan pada setiap sesi klinik bergerak ini. Sehingga Disember 2013, seramai 25,823 pelanggan telah pun atau pesakit telah pun berdaftar dengan klinik bergerak ini. Dan mulai daripada Januari hingga Jun tahun ini, terdapat seramai 8,276 pesakit telah berdaftar dengan klinik ini. Betul betul. Ya, Muka. Terima kasih Ibu Mahathir Menteri atas jawapan yang lengkap. Tapi saya ingin tahu apakah, sebelum itu saya ingin mengucap tahniah atas satu program Kementerian Kesihatan yang dinamakan COSPEN, itu Komuniti Sihat Perkasa Negara. Yang keduanya, soalan saya ialah apakah langkah-langkah yang diambil untuk meningkatkan lagi penggunaan pusat kesihatan daerah ini oleh rakyat-rakyat kita di luar bandar, ada dari segi pendidikan yang meluas dan juga kemudahan untuk pegawai-pegawai kesihatan kita di pusat kesihatan daerah ini. Tuan Ketua, daripada segi kemudahan memang kita akui bahawa memang terdapat banyak kesukaran ataupun kekurangan kemudahan yang terdapat di kawasan-kawasan luar bandar yang terpencil, klinik-klinik tanpa quarters atau quarters dah pun rosak dan sebagainya. Jadi memang masalahnya bila kita hantar pegawai, dia tidak ada tempat untuk nak duduk. Pegawai perubatan dia tak ada tempat nak tinggal. Dan bila kita paksa sangat, dia akan resign. Dia akan letak jawatan. Ini berlaku. Jadi jadi kita, sebab itulah kita mengadakan program latihan untuk Dr. Siswazah latihan ni. Kita hantar klinik-klinik klinik kesihatan supaya mereka dapat exposure awal, supaya dapat mereka berminat untuk pergi ke bekerja di luar bandar. Hari itu Tuan Ketua, seperti yang sebut oleh Muka tadi dengan COSPEN, ini adalah satu cara untuk kita melatih ataupun memberi pengetahuan kepada rakyat di seluruh negara, khususnya di luar bandar, dan kita memperkasakan mereka dan kita latih mereka supaya mereka dapat memberi maklumat kesihatan kepada di kampung masing-masing. Sekarang ini dah banyak kampung telah pun dilatih dan kita ambil paling kurang 5 orang anak kampung, latih mereka supaya dapat mengambil blood pressure, tekanan darah, mengambil darah untuk glukos, kolesterol dan sebagainya, dan juga memberi penerangan kepada mereka supaya mereka dapat seterusnya memberi penerangan kepada kawasan kampung masing-masing. Ya, Menteri Klinik Kesihatan di kawasan Felda-Felda tu sekarang ni, pengerusi Felda pun ada dalam Dewan Sidang Ingatan, termasuk di Kuala Krau. Ya,
Saya jemput Tuan Wong Ziping alias Jimmy. Ya, sila. Terima kasih Tuan Kursi. Dengan harapan yang manis, suara saya nomor 10. Terima kasih. Ya, sila. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Tuan Tengkin Abalu di atas soalan yang dikemukakan. Datuk Yang Dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, kerajaan setakat ini telah meluluskan 4 projek baru Jalan Pen Borneo di Sabah yang sedang dilaksanakan secara konvensional mulai tahun 2013. Kos keseluruhan untuk 4 projek ini ialah sebanyak RM647 juta. Senarai projek baru Jalan Pen Borneo di Sabah ini ialah seperti berikut. Pertama, menaik taraf Jalan Dongongon ke Simpang Papar Spur, Package 1, sejauh 13.7 km dengan anggaran kos RM233 juta. Yang kedua, menaik taraf Jalan Petagas ke Lokawi, Package 1A dan 1B, sejauh 6 km, anggaran kos sebanyak RM136 juta. Yang ketiga, menaik taraf Jalan Tawau ke Sempurna dari persimpangan lapangan terbang Tawau ke Pekan Sempurna, fasa 1 sejauh 15 km dengan anggaran kos RM170 juta. Dan yang keempat, menaik taraf Jalan Segama Lahad Datu, fasa 1 sejauh 5.6 km dengan anggaran kos RM108 juta. Datuk Yang Dipertua, walau bagaimanapun untuk mempercepatkan lagi pelaksanaan baki projek Jalan Pen Borneo ini, kerajaan secara prinsipnya telah bersetuju untuk melaksanakan projek tersebut menerusi inisiatif daripada pihak swasta. Pada masa kini, rundingan awal sedang diadakan dengan pihak swasta yang berminat untuk melaksanakan projek Jalan Pen Borneo ini di dalam tempoh masa yang lebih singkat berbanding kaedah pelaksanaan secara konvensional menerusi peruntukan rancangan 5 tahun kerajaan. Maklumat mengenai pembida terlibat dan kaedah pelaksanaan projek ini tidak dapat diumumkan pada masa ini kerana proses rundingan masih berada dalam peringkat awalan. Sekian, terima kasih. Ya, Kota Kinabalu. Terima kasih Tuan Pengerusi. Terima kasih Menteri yang bagi jawapan tapi macam tidak banyak harapan. Soalan teman Tuan Pengerusi, dari budget yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bahawa 27 bilion anggaran untuk pembinaan projek ini Pen Borneo Highway. Saya ingin tahu berapakah akan dibelanja oleh syarikat dan berapa akan diperuntukkan oleh kerajaan persekutuan, dan apakah alasan-alasan kenapa projek ini kalau betul tidak dapat bagi kepada orang Sabah. Sekian, terima kasih. Ya, sudah Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua Kinabalu di atas soalan tambahan. Sebenarnya Yang Berhormat, ya, dalam sesi pembentangan bajet yang lepas, Yang Berhormat Menteri Kewangan telah mengumumkan bahawa projek Lebuh Raya Pen Borneo yang terlibat di Sabah dan Sarawak akan dibina dengan inisiatif pihak swasta dan anggaran kos pembinaan keseluruhan adalah 27 bilion. Ya, ini keseluruhan Yang Berhormat. Dan untuk menjawab kepada persoalan yang dibangkitkan, berapa belanja dan berapa diperuntukkan oleh Kerajaan Persekutuan, ini jawapannya Yang Berhormat. Ya. Anggarannya 27 bilion dan ianya masih, ya, dalam proses rundingan, Yang Berhormat. Masih belum ada muktamadnya lagi, ya, di peringkat kerajaan dan juga pihak swasta. Masih dalam proses rundingan. Dan sebenarnya Yang Berhormat, keputusan dasar kerajaan ini kita alu-alukan kerana ianya bakal mempercepatkan lagi pembangunan dan pembinaan Jalan Pen Borneo itu, yang saya yakin dan Yang Berhormat juga yakin selaku ahli parlimen daripada Sabah, ya, ianya akan mencetuskan pembangunan terutama sekali dalam bidang sosioekonomi di negeri Sabah. Dan
alasan-alasan yang berhormat sekiranya kita lihat ya, alasannya sudah tentu kita ingin melihat bahawa pelaksanaan PEN Borneo ini sekiranya mengikut perancangan di bawah HNDP yang berhormat ya, ianya akan dapat hanya dapat diselesaikan pada tahun 2025 secara anggaran sekiranya ianya dilaksanakan secara konvensional. Oleh daripada itulah ya, kerajaan terutama sekali yang berhormat Menteri Keuangan mengambil inisiatif bahawa kita bekerjasama dengan pihak swasta supaya pelaksanaan ini dapat dipendekkan yang berhormat. Membolehkan masyarakat ya, rakyat di negeri Sabah dan Sarawak dapat menikmati pembangunan ini jauh lebih awal daripada yang dijangkakan. Ya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Ini bagi Labuan. Sila Labuan. Terima kasih Petatan Datuk dah bertanya tadi. Pengerusi. Sila duduk Petatan. Saya soalan tambahan saya dari Labuan adalah pelaksanaan daripada persimpangan Papar ke Beaufort bilakah ianya akan dilaksanakan dan adakah ianya akan diupgrade kepada dual carriage ataupun apa ni, dua hala ke sana dan dua hala ke sini, sebab jalan ini adalah di antara jalan yang paling sibuk di antara bandar di Sabah dan sangat jam sekarang ini. Dan juga pertanyaan saya, bolehkah letak signboard yang cukup untuk menunjukkan arah tuju ke Labuan, memandangkan Labuan juga adalah bandar utama di kawasan itu? Terima kasih. Ya, terima kasih sudah. Ahli yang berhormat daripada Labuan. Ya, saya faham mengapa ahli yang berhormat membangkitkan soal ini kerana ini merupakan laluan yang dilalui oleh rakan-rakan kita daripada Labuan untuk ke Kota Kinabalu. Jadi untuk menjawab kepada persoalan yang dikemukakan oleh yang berhormat Labuan, sebenarnya memang benar jajaran ya, jalan Kota Kinabalu Beaufort ke Sindumin itu merupakan keutamaan. Ya, apa sahaja yang terjadi sama ada perundingan di peringkat kerajaan itu berjaya atau tidak ya, ianya akan dilaksanakan mungkin secara konvensional. Keutamaannya adalah untuk membina jajaran tersebut. Yang berhormat ya, jajaran KK ke Sindumin seperti yang dikatakan oleh yang berhormat memang ya mempunyai kadar trafik yang agak tinggi dan ini merupakan keutamaan kita di samping jalan Ranau ke Sandakan dan juga Sandakan ke Tawau. Yang berhormat ya, ini merupakan tiga-tiga keutamaan. Dan mengenai signboard tersebut, insyaAllah yang berhormat saya akan bawa perkara ini dan berbincang dengan pihak JKR Sabah untuk dapat diperincikan secukupnya. Terima kasih. Boleh soalan ketiga? Soalan yang pendek saja. Saya pun dah pendek. Soalan juga yang pendek. Ya, yeah. Saya jemput Dato' Ahmad Jazlan bin Yaakob. Apa berdatangkan? Bukan soalan panjang, pendek saja soalan. Bukan soalan pendek, pendek panjang. Juga. Sila. Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Soalan saya nombor 11. Sila Menteri. Terima kasih Datuk Yang Tua. Terdapat 667 pondok polis di seluruh negara. 496 daripadanya dibina di kawasan luar bandar dengan anggota seramai 992 orang. Anggaran satu pondok polis dengan kekuatan dua anggota ditugaskan di pondok-pondok polis yang dimaksudkan. Terima kasih Datuk Yang Tua. Ya, sila Macang. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih atas jawapan yang cukup ringkas daripada Timbalan Menteri. Kita ambil kesempatan untuk ucap tahniah kepada anggota polis yang sentiasa bertukus lumus menjaga keselamatan rakyat dan negara. Dan menyedari hakikat gejala sosial jenayah yang meningkat di kawasan luar bandar. Sebagaimana yang telah diterangkan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri, kekuatan anggota ada yang hanya dua orang anggota untuk satu pondok polis. Sedangkan jumlah penduduk yang mereka nak jaga itu terlalu ramai. Dan gejala sosial jenayah di luar bandar juga meningkat. Apakah cadangan, soalan tambahan saya, dan perancangan daripada kerajaan
untuk pertama menambah bilangan anggota polis untuk ditempatkan di pondok-pondok polis di kawasan luar bandar, dan juga apakah kerajaan bercadang untuk menambahkan bilangan pondok-pondok polis untuk diletakkan di kawasan-kawasan luar bandar untuk menjaga dan menjamin keselesaan rakyat tentang keselamatan. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Ya, Sila Menteri. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Mintalah kalau dalam jawatan kawasan ini sebut panjang-panjang cerita ni. Supaya menyokong pihak polis untuk mendapat sumber kewangan yang berlebihan untuk membina pondok dan juga balai-balai polis di seluruh negara. Memang, Datuk Yang di-Pertua, kita berhasrat untuk membina banyak lagi balai-balai polis di seluruh negara, di luar-luar bandar termasuk, supaya kita boleh memberi liputan perkhidmatan kita di seluruh negara, tidak kira dalam bandar ataupun di luar bandar. Kita juga mengetahui bahawa pihak yang melaku jenayah ini bukan saja mensasarkan aktiviti mereka ke dalam bandar tetapi juga ke luar bandar. Kita mengetahui, polis mengetahui, kami mengetahui. Tapi dalam masa yang sama, Datuk Yang di-Pertua, negara kita memang besar. Perhubungan kita dengan luar bandar khusus di Sarawak dan di Sabah memang ada halangan-halangan yang tertentu. Jadi rancangan ini banyak masih kita buat, termasuk membina pondok-pondok yang ditentukan. Umpamanya kalau di Sarawak kita mempunyai 5,000 kampung di seluruh Sarawak. Sarawak saja. Jadi kalau nak bina semua, Datuk Yang di-Pertua, kita kena minta sokong banyak-banyaklah daripada ahli yang berhormat, dapat sumber kewangan yang banyak untuk membina polis station dan balai polis dan membinakan pondok-pondok. Dan falsafah pondok dan balai polis ni berlainan, Datuk Yang di-Pertua. Dia berlainan, dia tidak mempunyai ciri-ciri yang sama. Jadi kalau yang berhormat sokong kita, insyaAllah kita akan mohon dengan kerajaan dapat keputusan yang lebih banyak lagi untuk membina balai dan pondok-pondok di luar bandar. Terima kasih. Ya, di belakang. Ya, sila. Ipoh Timur. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Soalan tambahan saya adalah, terdapat banyak pondok-pondok polis yang kita panggil BIT, itu pondok-pondok polis sementara yang dibina di kawasan-kawasan hotspot, terutama di bandar-bandar seperti Ipoh. Langsung tidak ada anggota polis yang bertugas di situ. Soalan saya, kenapa ia boleh jadi gitu bila kita bina pondok-pondok BIT ini langsung tidak digunakan? Ia kosong saja. Apakah masalahnya? Adakah ia kerana kekurangan manpower dengan izin? Ataupun masalah mana? Terima kasih, Omar. Sebenarnya apabila pihak Suruhanjaya untuk kebaikan polis dahulu dilaksanakan pada tahun 2004 dan 2005, cadangan-cadangan tertentu untuk memperbesarkan, membanyakkan jumlah anggota polis itu telah dirancangkan 5,000 setahun. Tapi pada masa sekarang ini, kerajaan telah meluluskan kita lebih daripada 5,000, 6,000 lebih satu tahun. Sebabnya ialah tiap-tiap tahun kita mempunyai 1,500 anggaran polis yang bersara meletak jawatan, tamat itu ataupun ditamatkan perkhidmatan dan berbagai lagi. Sebab-sebab yang tertentu kenapa mereka keluar daripada jabatan polis. Jadi kekurangan ini berlaku yang berterusan. Apabila bandar negara kita membangun di sana sini, banyaklah tempat-tempat itu tidak mempunyai kelengkapan. Walau bagaimanapun, Yang Berhormat, ini satu pengertian yang patut dilihat dan diketahui semua pihak. Perbezaan balai polis dengan pondok polis. Pondok polis ni, Yang Berhormat, dia berkhidmat masa siang hari saja. Dan malam hari itu dia memang kosong. Orang tu boleh standby. Minta maaf, Datuk Yang di-Pertua, saya tak tahu istilah standby ni. Standby, boleh duduk ke rumah dan boleh duduk di tempat kediaman dia sendiri berdekatan dengan pondok polis tu. Jadi maknanya kalau dilihat daripada segi asasnya, pondok tu kosong. Tetapi sebenarnya orang ni ada standby. Yang Berhormat, jangan soal berdialog dengan saya, Yang Berhormat. Sebab ini parlimen, Yang Berhormat. Saya tahu peraturan. Berhormat, duduk. Bukan, saya yang tak jawab. Terima kasih. Yang Menteri Datuk tidak jawab. Langsung tidak jawab. Soalan saya senang saja. Polis-polis B yang dibina tu kenapa ia langsung kosong? Seperti di Ipoh Garden East tu. Ya, Ipoh Timur. Ipoh Timur. Langsung tak jawab soalan. Ipoh Timur, peraturan masyarakat Ipoh Timur kena patuhi.
Ya. Ipoh Timur. Ya. Oleh kerana soalan nombor 12 Datuk Ngeh Koham tiada dalam dewan, tidak boleh dijawab. Saya jemput Datuk Safawi bin Ahmad Wasali. Ya, tiada juga dalam dewan. Dan soalan nombor 13 tidak boleh dijawab. Nombor 14 Tuan Lim Guang Eng juga tiada dalam dewan, tidak boleh dijawab. Saya jemput Tuan Haji Ahmad Nazlan bin Idris. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nombor 15. Ya. Sila soalan bertulis ya, oleh kerana Timbalan Menteri tiada dalam dewan dan juga menteri. Ya. Yang Mohamad, Yang Mohamad, kita tidak boleh menyalahkan mana-mana pihak ya. Faham-faham je lah. Okey. Saya jemput Tuan. Ya, Yang Mohamad, Yang Mohamad. Ya. Ya, Yang Mohamad, Yang Mohamad, sila diam ya. Ya, saya jemput Tuan Jeff Oi Chuang Ao. Ada dalam dewan? Jika tiada dalam dewan, tidak boleh dijawab soalan nombor 16. Tujuh belas, saya jemput Tuan Cik Muhammad Zulkifli bin Yusof. Jika tiada dalam dewan, tidak boleh dijawab. Jawapan bertulis. Saya jemput Datuk Kamarul Bahri bin Abbas Teluk Kemang. Ya, sila. Teluk Kemang. Juga tiada dalam dewan. Saya jemput Tuan Adi Ahmad Lai bin Bujang Sibuti. Terima kasih Datuk Yang Tua. Soalan saya nombor 19. Yang Mohd Menteri. Juga tiada dalam dewan. Hari jawapan ini ditulis dalam sejarah. Ponteng, ponteng. Yeah. 20. Tiada juga dalam dewan. Tuan Nek Muhammad Abdul bin Nek Abdul Aziz. Tiada dalam dewan. 21. Tan Sri Datuk Seri Panglima Yusof Khairing Kitingan. Juga tiada dalam dewan. 22. Dr. Hajah Siti Maria binti Mahmud. Juga tiada dalam dewan. 23 Datuk Jusli bin Ajrul. Sila. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nombor 23. Minta maaf. Sila 23. Penanda Menteri. SPRM. Ada menteri? Tak ada di dewan. Menteri Jabatan Menteri juga tiada. Mau ada tu. Jawapan bertulis. Ada menteri? Sila menteri. Ya, lain diam ya. Ya, menteri pelancongan ada dalam dewan tadi, dia berada di luar dewan, dia dalam toilet, minta maaf. Bukan ya, Yang Mohamad, menteri pergi minum air tak dalam toilet? Ya. Yeah. Sila. Sila menteri. Datuk Yang Dipertua, Suruhanjaya Rasuah Malaysia sentiasa memberikan penekanan kepada perkara-perkara yang berkaitan dengan pencegahan rasuah di dalam negara dan siasatan kepada 12 orang pegawai kastam termasuk pengarah yang bergelar Datuk sedang dalam siasatan. Dan perkara ini dipandang sangat serius, malahan penahanan
ataupun siasatan yang dijalankan ini menunjukkan bahawa telah mendapat kesan kepada usaha kerajaan untuk membenteras rasuah di dalam negara. Ya, sila. Ya, Yang Mahu Menteri. Sila, Libaran. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Terima kasih kepada Timbalan Menteri. Saya ingin tahu, sejak SPRM digubal sejak beberapa tahun yang lalu, berapakah pegawai-pegawai anggota SPRM telah ditambah di semua peringkat, termasuk juga di negeri-negeri yang agak memerlukan perkhidmatan SPRM ini. Terima kasih. Saya nak minta penjelasan. Yang Mahu Menteri nak jawab sendiri atau Timbalan Menteri? Nah, Timbalan Menteri, sila. Sila. Ya, sila. Seperti kalau boleh saya beri penjelasan, SPRM berada di bawah Yang Berhormat Senator Poh Lau. Ya. Yeah. Bukan Yang Berhormat Arau. Ya, yeah, sila. Ya. Yeah. Saya tidak memiliki jumlah yang tepat mengenai jumlah pegawai. Namun begitu, saya boleh nyatakan di dewan ini bahawa memang setiap tahun penambahan yang kita mohon itu telah pun dipenuhi. Malahan pada tahun ini juga dalam bajet yang dibentangkan, sejumlah peruntukan telah diberikan bagi kita meningkatkan lagi pegawai di SPRM, termasuk peruntukan yang diberikan kepada pejabat dan bangunan-bangunan di setiap negeri bagi kita meningkatkan prestasi pegawai di jabatan SPRM. Saya akan bagi Yang Berhormat dari segi jumlah sebenar secara bertulis. Yang saya tahu lebih daripada 500 orang telah pun kita miliki buat masa ini. Ya, saya jemput Stampin. Terima kasih Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat, saya ingin minta jawapan daripada Menteri kalau boleh bertulis. Memandangkan kegiatan rasuah begitu ketara di negeri Sarawak, saya nak tahu apakah langkah-langkah yang telah pun diambil oleh SPRM, terutamanya sekali di Sarawak bagi mengurangkan kegiatan rasuah, terutamanya yang memabitkan jabatan custom. Terima kasih. Kita tidak akan melindungi mana-mana pihak yang terlibat dalam kesalahan rasuah ini, dan saya mohon Yang Mahmat Stampin sebelum saya jawab yang itu untuk memberi kerjasama, kerana terlalu banyak kenyataan-kenyataan dibuat di luar tentang perlakuan rasuah yang berlaku di dalam negara. Namun begitu, pernah saya nyatakan di dewan ini, laporan terhadap perkara tersebut perlu juga dilakukan, khususnya di negeri Sarawak. Kalau Yang Mahmat Stampin merasakan memang banyak perlakuan rasuah yang berlaku, maka kita mohon untuk mengemukakan apa juga laporan, kerana jumlah yang melaporkan perlakuan ataupun dakwaan berlakunya rasuah ini sangat rendah berbanding dengan kenyataan-kenyataan yang dibuat di luar. Yang ini sangat merunsingkan kita di SPRM, kerana perkara tersebut boleh memberi persepsi walhal kita tidak mempunyai maklumat-maklumat yang jelas tentang perkara-perkara yang dinyatakan. Jadi kita harap Yang Berhormat daripada atau semua ahli Yang Berhormat, selain daripada membangkitkan di luar, berikan apa juga bahan-bahan ataupun bukti-bukti seperti yang pernah dibuat oleh Yang Berhormat Bandar Kuching tentang beberapa insiden rasuah. Tetapi apabila kita panggil Yang Berhormat Bandar Kuching untuk memberi keterangan dan mengemukakan maklumat-maklumat tambahan, kadang-kadang diberi, kadang-kadang tidak juga, kembali dengan bukti-bukti yang membantu pihak SPRM dalam menjalankan siasatan ke atas apa juga dakwaan yang berkaitan dengan rasuah. Jadi Yang Berhormat, saya merasakan bahawa insiden ataupun dakwaan mengatakan berlakunya rasuah yang sangat tinggi di negeri Sarawak ini perlu dikemukakan juga dengan bukti-bukti, dan kita akan siasat ke atas buat. Nah, sekali-kali Yang Berhormat, sisi pertanyaan-pertanyaan bagi jawaban lisan berakhir. Usul di bawah peraturan mesyuarat 12.1, sila Arau. Tansi Yang Dipertua,
mengikut peraturan mesyuarat 12 kurungan